badan koperasi yang bukan saja terlibat dalam kegiatan-kegiatan keusahawanan tetapi juga memberikan sokongan kepada kehijauan negara dan juga persekitaran alam sekitar. Hanya yang kita minta, kita sudah maklum bahawa kuasa mengenai tanah reserve dan juga tanah kerajaan ini ialah kuasa kerajaan negeri. Di mana yang kita harap dengan hari ini kita tanam, generasi hari ini tanam, tetapi besok dah jadi kondominium pula kawasan itu.